tidak mengalui untuk bid'ah. Manakala ilmu kalam merupakan ilmu bid'ah, ia tidak pernah dikenali oleh dikenali oleh dikenal Rasulullah sallallahu Sa alaihi wasallam. Para sahabat, tabi'in dan juga tabiin tabi'in. Ah, tak tak dikenali di. di dalam mana Nabi pegang macam tu. Istawa dengan mana istaula Kalam-kalam nafsi Bukan kalam hakiki Kalam hakiki ni berhuruf dan musara Kalam Allah Ta'ala ni kan berhuruf dan musara Sebagaimana dalam Quran sebut kan Allah Ta'ala firman kepada Nabi Musa Ha? dan juga Nabi Harun Nabi Harun dengar kalam Allah Ta'ala menunjuk kalam Allah Ta'ala bersara ada pun ilmu kalam kata kalam Allah Ta'ala tak bersara, tak berhuruh, tak bersara ha, itu ada perbezaannya ok terus sehingga ke hari ke sedahan si ilmu tabi tidak mengalami atas bid'ah maupun istilah falsafah sebaliknya yang disana mengalami banyak atas lapas istilah mantik dan juga kepanjangan pandangan falsafah Terus di Asas ilmu tauhid di pada zaman di kurun yang pertama Islam. Ah. Hmm. Zaman sahabat tabi'in tabi'un tabi'in. Okey terus. Sebaliknya yang tidak begitu. Ia muncul hasil daripada penaruh luar akibat penerjemahan buku-buku mantik dan falsafah secara besar besar lain. I. Kesan ilmu tauhid adalah terpuji. Maka kesan ilmu kalam adalah terpuji. Okey. Saya dah sebut hal itu kalau kita baca di dalam buku ini Al-wadih Al-wadihul mubin fi aqidatil islam Marhalah pegangan eh? Orang islam ni Peringkat pertama macam mana ha. Dia kata Al-halul awalu jumhurul muslimin Al- al aqrabi ila asal an-nubuwah orang yang hampir zaman nabi akidah mereka bersih suci tak bercampur dengan anasir luar mereka berpegang kepada akidah salaf depatuh yang kedua nya yang kedua selepas 300 tahun selepas hijrah wahalusthaniyah jumhurul muslimin ba'da al qarni ath hijri ay min min al qarn ar-rabi'in hijri takriban lebih kurang 400 hijrah pula selepas tu selepas 300 tahun 400 hijrah ha tengok zaman tu Idh kathura al-dakhiluna fil islam wal milali wal adiyani ukhra Wa kathura al-a'da'ul islami wa bada al jidalu yazharu hawlal al umuri al-islam Kurun yang kan 400 ni 400 hijrah ni Banyak orang masuk Islam Sebagaimana yang saya selalu sebut Dia masuk dengan ideologi pemikiran Banyak pembukaan-pembukaan Dan banyaknya musuh-musuh Islam Masa itulah masuk pemikiran falsafah mereka merosakkan Islam daripada dalam Golongan falsafah, golongan mantik ini Sehingga dia ulama-ulama pun terpaksa Belajar ilmu falsafah untuk lawan mereka Akhir-akhirnya ayah terjerat Belajar ilmu kalah, ilmu falsafah akhirnya terjerah Langsung mereka menjadi akidah mereka Ah, Tersebar seluruh dunia pula Tuan-tuan cuba bayang Zaman tu tak ada Facebook, tak ada Youtube, tak ada internet, tak ada Whatsapp Macam mana pemikiran falsafah, akidah falsafah ni berkembang dengan begitu pantas di seluruh dunia Hak zaman sekarang ni lagi cepat eh? Jadi tanggungjawab kita kena basuh balik Kena terang balik, tampil ke depan akidah salah ini, ilmu kalam ini Kita Buku yang kedua tuan-tuan Kalau tuan-tuan baca, saya dah baca banyak kali sini Dikarang oleh seorang ulama Azhar Ustaz ala dita Ustazul Aqidah wal Falsafah Bikuliatil Kuliyatil Usuluddin Jami'atul Azhar. Doktor uh, Doktor Mubarak Hasan Hussein cerita dalam buku ni panjang kalau tuan-tuan baca bagus di hujung tu dia kata kena ada orang Islam kita ni yang dikurniakan ilmu untuk memperteras pemikiran falsafah ini. Dia kata wa inna lana la nadu Allah taala ayuhayya min abna'il muslimin min al muslimin al min muslimin al-ghairi ala dinihim wa ala turasihim al ruhi An yang hidu bimaatahu Allah min al-ilm al-dini wal-zadi al-ruhi bi an bi ayakuma bi nahdat al -miyyatin kena ada lah di akhir zaman ni pemuda-pemuda generasi-generasi yang bangun menceritakan akidah salah yang sebenar macam mana sebab ulama' dah kaji dah akidah falsafah ni dah bertebar seluruh dunia senang ke kita nak basmi kita nak sekat kita sekat kita pula dituduh sesat kita cuba halang, cuba terang cuba perjelaskan kepada umat akidah Nabi, para sahabat begini ha, oh, itu bukan itu bukan salafi, itu salafi Ah, ha, itu bukan, bukan salaf itu golongan wahabi yang sesat mereka ambil akidah ni daripada Ibn Taymiyah disambung oleh di Muhammad bin Abdul Wahab itulah yang dijaja seluruh dunia ha? bertaibaran pegangan ini tersebar jadi kita ni ada sedikit kesedaran dan sedikit kefahaman dan ilmu yang Allah Ta'ala bagi kena terang balik lah kerana sayang kepada umat sayang kepada orang Islam kita yang telah berpegang dengan akidah yang tidak tepat bahkan dengan Pegangan tersebut mereka menghukum orang yang berpegang dengan akidah salah pula suatu pegangan yang sesat dan salah. Okey terus. Terus? Terima kasih kalam dikenali dijizi. Terima kasih telah dikenali. Terima kasih telah dikenali. Terima kasih telah dikenali. Terima kasih telah dikenali. Terima dikenali.

dan mentauhidkannya Sifat keagungan dan kepergunaan baginya di samping hmm. mengisahkannya Dengan ibadah tanpa menyebutkannya Dengan sesuatu Begitu juga beriman dengan para malaikat, para rasul, perkara-perkara yang berkaitan hari akhirat korang dan kadal, perkara berkaitan dengan syirik, kufur, hakikat, kufur dan jenis-jenisnya Tengah ulama membahagikan persoalan utama ilmu Tauhid kepada empat perkara Iaitu A. penjelasan tentang kezat Allah atau perkara indah hiat Perbahasan tentang kezat Allah dari tiga aspek Iaitu sifat-sifat bagi Allah SWT Sifat-sifat yang bersih daripada Allah Dan hal wajib wajib Kerana baik oleh hamba Allah SWT Ha, ini B, yang kita bahas dengan panjang di dalam uh, kitab Fiqhul Akbar B. Penjelasan tentang Zat Allah atau Zubuwat Ia melibatkan perbahasan tentang perkara yang wajib mustahil dan, dan harap bagi Allah dan juga perkara-perkara yang wajib dilakukan oleh umat Islam dan Rasulullah SAW. Si penjelasan tentang perkara yang sami, sami, ya. Samiyyat. Samiyyat. Samiyyat ni benda kita dengar kan? daripada Quran dan juga hadis. Tentang perkara-perkara yang baik. Ayo terus. Atau gaib ya. Ia merujukkan kepada perkara yang mana beriman dengannya bergantung kepada wujud buddh dan dalil atau wahyu. Akal tidak mempunyai ruang untuk menyebabkan atau menafikan seperti tanda-tanda -tari kiamat dan perbahasan secara terperinci tentang persoalan kebangkitan. Perkara sama'iyat, persoalan-persoalan alam, alam gaib, ukuran perkara sama'iyat ialah akal tidak menegah dan tidak juga memandang mustahil perkara tersebut. Apabila sebuah perkara itu sabit, saya bersahaya daripada Allah SWT dan Rasulnya wajib dilakukan adalah menggitarkan dan memperakuinya dan wajib menolak perkara yang bertentangan dengan dia dan mas menyatakan tidak ada pertentangan antara wahyu yang sahih dan akal yang berkarat jika benar-benar dilakukan penyelidikan ha, jadi uh, sebahagian daripada perbahasan yang berkaitan dengan uh, ilmu Tauhid ini juga iaitu perkara samiat benda yang hawaib benda yang kita tak ketahui termasuklah benda yang kita tak ketahui ni termasuk dalam bab fadilat fadilat ni ke benda baik right? sebab tu nak cerita tentang fadilat puasa fadilat lailatul qadar fadilat ramadan fadilat baca surah-surah yang tertentu fadilat ini manusia tak tahu benda baik right. kan bila bulan puasa ni banyak orang nak cerita tentang hadis-hadis dalil-dalil tentang kelebihan fadilat amalan tertentu mesti kena ada dalil Quran hadis Ulama tidak boleh mencipta fadilat. Fadilat datang daripada Allah. Contohnya kelebihan semayang berjemaah 25 kali ganda. Ada riwayat 27. Itu ada hadis. Sesuatu yang tidak ada dalil daripada Quran dan hadis tidak boleh kita ketengahkan ianya sebagai suatu fadilat ataupun kelebihan. Okey terus. Penjelasan tentang perkara berkaitan dengan Berita-berita tentang umat dahulu atas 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 hukum yang fatwa. Nah, ya, itu juga dibincang dibahas dalam ilmu tauhid. Seluruh asas istiqad dan agama dan diikuti dengan bantahan ke atas golongan yang mengikut kehawa nafsu dan ahli bid'ah ah, dan seluruh agama. Ajaran dan aliran yang sesat. Wallahu a'lam. Aku qul hadza wa astaghfirullah al-'azhim. Wa lakum warahmatullahi taala wabarakatuh.